Shalom, selamat petang bagi kita semua. Saya percaya di dalam Yesus kita dahsyat luar biasa. Amin. Di mana sejak kita berada, maupun Anda di Singapura, maupun Anda ada bersama kita di Johor Bahru, saya percaya kita sudah bersiap hati menanti untuk minggu ini kita dapat beribadah bersama. Nada kita percaya juga Roh Kudus Tuhan itu tidak terbatas menjamah setiap hati kita pada petang hari ini melalui pujian, penyembahan yang akan kita bersama-sama naikkan sementara nanti. Dan begitu juga firman Tuhan yang akan menjadi makanan rohani kita pada petang hari ini. Sebelum itu, mari kita sama-sama kita masuk di dalam ibadat kita hari ini. Saya mengajak kita bersama kita berdoa. Mari kita berdoa bersama. Hai Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Bapa di sorga, Bapa yang kami kenal di dalam nama Yesus, kami mengucap syukur Tuhan, kami mengucap kepadamu ya Tuhan. Sebab Engkau sudah menyertai kami sepanjang hari-hari yang sudah berlalu ini Tuhan. Sehingga hari ini Tuhan, kami ada sekali lagi untuk dapat beribadah bersama-sama jemaat-Mu. Walaupun secara online yang kami beribadah ini Tuhan, tapi kami percaya kuasa Roh-Mu, kuasa Roh Kudus-Mu ya Bapa tidak terbatas untuk menjamah setiap hati kami. Tidak terbatas untuk menyentuh kehidupan kami ya Tuhan. Secara pribadi dan secara rohani ya Tuhan. Sehingga kami terus diubah, diperbarui di dalam-Mu Yesus Kristus. Tuhan, sementara kami akan memuji menyembah Engkau dan meninggikan nama-Mu. Sebab Engkau layak ditinggikan Yesus Kristus. Sebab Engkau layak diagungkan dan Engkau layak disembah. Nah selepas itu Tuhan, kami mau mendengar firman-Mu. Belajar firman-Mu ya Bapa. Kami percaya kuasa Roh Kudus-Mu yang memimpin setiap hati kami dari awal pertengahan sehingga akhirnya ibadah kami ini Tuhan. Sehingga kami dapat menangkapi apa yang firman Tuhan sampaikan dan kami bersama-sama merasakan hadirat Tuhan. Melalui pujian-pujian ini Tuhan, kami mengucap syukur Bapa. Terima kasih atasnya Bapa. Terima kasih Yesus. Ini kami. Kami siap Bapa. Siap ibadah kami ini Tuhan. Apapun kami lakukannya Bapa. Biarlah untuk menyenangkan hati-Mu Tuhan. Haleluya ya Bapa. Kami mau naikkan lagu ini. Inilah hati isi kami ya Bapa. Lebih dalam lagi kami rindu Engkau ya Tuhan. Pada saat-saat pandemik ini Tuhan. Kami tahu Tuhan. Engkau tidak pernah meninggalkan kami pada saat-saat ini ya Bapa. Kami rindu lebih rindu Tuhan. Kami mau menyatakan kami rindu Engkau ya Bapa. Kami mau bersekutu di dalam Engkau ya Tuhan. Haleluya Tuhan. Kami serahkan ibadah kami dalam tangan-Mu ya Bapa. Hanya di dalam nama-Mu yang kami kenal Yesus Kristus.
kita katakan amin, amin, amin. Satu hal yang kita rindu yaitu Tuhan yang selalu berada berdekat dengan kita bersama. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Satu kali kita katakan satu hal yang ku rindu, satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Lebih dalam Tuhan, lebih dalam lagi, ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi, ku rindu Kau Yesus, ku mengasihimu. Jemaat Tuhan, mari kita naikkan lagu sekali. Satu hal yang ku rindukan ya Tuhan, selalu berada di dekatmu dengan segenap hati, dengan segenap jiwa, ku menanti di hadiratmu. Lebih dalam lebih, ku rindu Kau Tuhan, lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi, ku rindu Kau Yesus, ku mengasihimu. Katakan lebih dalam lagi, ku rindu Kau Tuhan, segala yang ada. Lebih dalam lagi, Kau rindu Kau Yesus, kasihimu. Deeper in love with you, deeper in love with you. I love you more than anything in life. Deeper in love with you, deeper in love with you.
Jemaat Tuhan, jangan ada satu pun yang terdiam. Katakan kepada Tuhan bahwa kita sungguh-sungguh mengasihi Dia. Mari kita menyembah Dia. Sembah Dia dengan kekuatan kasih-Mu. Mari kita sembah Dia. Deeper in love with you. Mari jemaat Tuhan. Jangan ada satu pun. Jangan ada satu pun terdiam di antara kita. Nyatakan bahwa kasih dengan kekuatan diri kita untuk mengasihi Tuhan. Yang lebih dalam, lebih dalam. Mari kita sembah Dia. Deeper in love with you. Deeper in love with you. Lebih dalam lagi, lebih dalam lagi ku cintamu Tuhan. Lebih dalam lagi mengasihimu Tuhan. Oh, lebih dalam lagi, lebih dalam ku rindumu Yesus. Kami rindumu ya Tuhan di saat ini ya Bapa. Oh Yesus, kami rindu Engkau Tuhan. Kami mau mengasihimu. Oh Yesus. Jemaat Tuhan, dengan apa cara pun engkau datang menyembah Tuhan. Apakah engkau bermazmur dengan Tuhan? Apakah engkau berbahasa roh dengan Tuhan? Nyatakan penyembahan kepadanya. Oh Yesus. Nyatakan. Ini kami Tuhan, ini kami. Kami menanti Engkau ya Bapa. Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Tuhan itu tidak mempermainkan kasih-Nya. Tuhan itu tidak pernah memainkan kasih-Nya. Karena Dia mengasihi saya dan Anda. Begitu juga bagaimana cara kita mengasihi Tuhan. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan karena Engkau mengasihi kami terlebih dahulu. Karena kami tidak layak Tuhan. Ajar kami Tuhan. Ajar kami Tuhan. Supaya kami makin hari untuk merindu Engkau. Untuk mengasihi Engkau Tuhan. Di pada saat-saat pandemik ini ya Bapa. Apapun situasi yang kami alami Tuhan. Engkau tidak pernah berdiam, itulah kasih-Mu ya Bapa. Kasih yang murah-murah itu Tuhan bagi kami ya Tuhan. Terima kasih Engkau Tuhan.
Terima kasih Yesus. Kami menikmati kasih setiamu Tuhan. Kami mengucap syukur bagimu Tuhan. Segala hormat bagimu Tuhan. Karena Engkau Allah mengasihi kami. Allah yang memilih kami sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Mari kita teruskan memuji Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu bagi kita. Amin. Mari kita tepuk tangan untuk Allah kita. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagi Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Mari kita naikkan lagu ini. Kecapkan dan lihatlah betapa baiknya Tuhan kita. Amin. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Rasakan dan nikmati kasih setia Tuhan. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku. Syukur bagimu Tuhan, segala hormat bagimu Tuhan. Allah yang mengasihiku, Allah yang memeliharaku selamanya. Mari kita tepukkan tangan untuk Allah kita. Haleluya. Selamanya. Haleluya. Amin. Puji Tuhan. Bagi Tuhan itu tiada yang mustahil. Amin. Di manakah kita dapat pergi menjauhi roh-Mu ya Tuhan. Karena Engkaulah sahabat dan Kau dekat kami ya Bapa. Haleluya Tuhan. Cuma Tuhan, mari kita siapkan hati kita. Kita siapkan hati kita untuk mendengar firman Tuhan sementara nanti akan disampaikan oleh hambanya Pak Sani. Sungguh besar pengorbanan-Mu bagi kami ya Tuhan. Terlalu dalam untuk dimengertikan segala sesuatu. Begitu sungguh besarnya Engkau ya Bapa. Mari kita naikkan lagu ini. Kemanakah aku dapat pergi menjauhi roh-Mu yang
impianku, tak bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia dan berharga, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah. Mari kita katakan, kemanakah aku dapat pergi, menjauhi rohmu yang suci, kau sahabat dan kau dekat, bahkan seluruh pengabdianku Tuhan, bahkan seluruh pengabdianku, tak bisa membalas kesetiaanmu, sungguh mulia tak berharga, sungguh besar, sungguh besar pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagiku, sungguh indah, sungguh indah pengorbananmu bagiku, terlalu dalam untuk dimengerti, sungguh besar, sungguh indah yang kau pikirkan tentangku, tak terselami bagimu, sungguh indah, sungguh indah Tuhan. Terima kasih Tuhan, sungguh indah yang kau pikirkan tentang kami ya Bapa, tak tenggelami bagimu ya Tuhan, sungguh indah ya Tuhan. Terima kasih Engkau Tuhan, terima kasih Roh Kudus, kami siapkan hati untuk dengar firman-Mu. Di dalam nama Yesus, amin.
Selamat datang dan selamat beribadah online dengan kami hari ini. Sungguh indah kamu dapat bersama-sama dengan saudara-saudara kita petang hari ini dan kita berucap syukur ya kerana kita masih dapat berjumpa antara satu sama lain walaupun itu atas talian ya. Saya mau galakkan saudara-saudaraku ya, waktu kamu menonton ini kamu boleh sebut dalam YouTube chat ya, sebut shalom atau berikan sambutan kepada saudara-saudara lain, seperti kalau kamu kenal seorang yang ada di sana boleh katakan, oh shalom Brother Santonio, atau shalom kepada sister yang kamu lihat dalam YouTube itu, sebagai satu macam peringatan bahawa kamu masih ada di antara kalian yang menonton atas talian. Amin. Ya, dan di sini saya ada memberikan beberapa pengumuman. Kalau ada antara kita melalui WhatsApp group ya, kamu sudah terima bahawa gereja dalam bahasa Malaysia ini kita pun adanya santapan rohani ya. Tiap-tiap hari Isnin sampai Jumaat ya, kita telah menyiarkan santapan rohani jam 10.30 pagi ya. Dan tetapi kamu mesti di dalam grup Full Gospel Bahasa Malaysia supaya kamu boleh dapat peringatan untuk menonton santapan rohani itu. So oleh sebab itu, kalau kamu tidak ada dalam grup, saya mau galakkan kamu untuk hubungi tim pastoral kita ya. Antara mereka kalau terima informasi kamu, mereka akan berhubung dengan kamu dan kenali di mana apakah nama Facebook kamu dan boleh menjemput kamu supaya bercantum dengan kita dalam gabungan santapan rohani tiap-tiap hari Isnin sampai Jumaat. Terimalah galakan setiap hari daripada perkongsian firman Tuhan dan juga masa pujian penyembahan bersama-sama. Amin. Ya. Okey, dalam pengumuman yang kedua ya, walaupun kita masih dalam PKP fasa 1 ini ya, kita telah terus mengadakan ibadah online juga dengan sekolah minggu kanak-kanak ya, di mana kamu berada ya. Kalau kamu di Kangkapulai, kamu di Johor Jaya atau kamu di Seri Alam ya, bahagian kamu telah mengaktifkan online pertemuan kanak-kanak. Begitu juga dengan muda-mudi dan banyak komsel sudah lama bersama secara online juga ya, atas talian Zoom atau atas Google Meet. Tetapi ambil kesempatan bergabung bersama ya, walaupun tak boleh makan minum bersama, tetapi masih boleh makan minum di rumah lah bersendirian, tetapi bersama dengan saudara-saudara. Amin. Ya, kita galakkan persekutuan ini supaya kita terus mengeratkanlah tali kasih antara satu sama lain. Amin. Dan kalau antara saudara-saudara kamu yang fikir tentang mau memberi kepada gereja ya, persepuluhan kamu atau pemberian kasih kamu ya, saya mau galakkan kamu, kalau kamu kerana waktu ini masih kita tidak boleh buka gereja, tetapi saya galakkan kamu untuk simpan, dan waktu kita berbalik kepada ibadah fizikal ya, kamu boleh bawa semula pemberian persepuluhan kamu atau pemberian kasih kamu dalam gereja. Sekian saja pengumuman kita, dan kita sediakan masa untuk mendengar firman hari ini. Shalom dan selamat datang kepada minggu yang ketiga pelayanan misi Gereja Full Gospel. Hari ini adalah hari yang baik kita dapat bersama-sama, dan kita mahu berucap syukur kepada Tuhan kerana apa yang telah dipimpin oleh tim pujian dan penyembahan tadi. Dan kita berucap syukur kerana kita dapat mendekati Tuhan waktu ini.
Kamu tahu bahawa tema yang kita ada adalah sekarang adalah waktunya. Dipilih, diutus, pergi. Ini merupakan salah satu daripada fokus yang kita ada pada kebelakangan 2 tahun ini. Dan cabaran yang kita menghadapi adalah perkara-perkara yang baru. Oleh sebab itu, sebagai salah seorang yang telah melayani di bidang pelayanan misi ini dalam gereja selama 20 lebih tahun, ya, saya mau memberikan saudara-saudara untuk sedikit tahu tentang sejarahnya. Oleh sebab itu, saya mau membawa ringkasan sejarah pelayanan misi gereja selama 38 tahun. Ya, kita bermula dalam tahun 1983 dengan penanaman gereja yang pertama waktu itu adalah di Skudai. Tetapi saudaraku, gereja pada waktu itu pun berada di tengah-tengah bandar Johor Bahru, ya. Dan untuk pergi ke tempat di mana dipanggil Skudai itu adalah sejauh 13 km. Agak jauh pada masa itu. Tetapi itu adalah pelayanan penanam gereja yang pertama di luar daripada gereja Full Gospel. Dan ini boleh dikatakan tapak-tapak baru yang kita laksanakan pada waktu itu. Kita belum pernah menanam gereja dan itu adalah tahun 1983 adalah gereja yang pertama. Selepas itu, kita pun ada kumpulan muda-mudi yang bergerak sebagai satu tim atau satu pasukan untuk mempersembahkan Injil melalui muzik dan lagu di 3 bandar di Seremban, Kuala Lumpur dan Ipoh. Waktu itu kita membuat persembahan muzik dan lagu itu, kita adalah satu kumpulan agak 30 orang kita naik bas sekolah, ya, tak ada aircon. Tapi kita naik pergi ke 3 tempat itu untuk mempersembahkan Injil melalui muzik dan lagu. Itu adalah pengalaman baru bagi kita waktu itu. Tetapi saudara, perkembangan yang kita lihat ialah walaupun itu adalah permulaan-permulaan yang kecil, ya, masa-masa sebelum tahun 1990, kita pun bergabung, bekerjasama dengan gereja di Singapura. Dari Singapura, mereka mau menanam gereja di Layang-Layang dan Simpang Renggam. Dan kedua-dua tempat ini merupakan kawasan luar bandar daripada bandar Johor Bahru waktu itu. Selepas 1991, kita bermula untuk menanam gereja di luar negeri Johor. Kita pergi ke daerah Subang di Selangor. Dan kita menanam gereja yang sekarang adalah gereja yang merupakan sudah bebas dan mereka sudah melaksanakan pelayanan misi di rata-rata tempat juga. Baru 2 minggu yang lalu mereka menyambut kenangan tahun ulang tahun 30 tahun, ya. Mereka sudah besar, ya, menjadi gereja yang pun melaksanakan amanat agung Tuhan, ya. Selepas itu, waktu itu pun melupakan masa-masa di mana kita bermula untuk keluar daripada Malaysia, ya. Tahun 1994 kita menolong pelayanan pastoral di Jakarta. Waktu itu adalah gereja itu buka untuk terima, ya, bahasa Mandarin di Indonesia, ya. Dan setakat itu tumpuan kita ialah kepada orang-orang yang berbahasa Cina dan berbahasa Inggeris sahaja. Tetapi saudara, pelayanan misi ialah untuk menjangkau, ya, orang-orang yang tidak bersama dengan kita, ya, boleh dikatakan kaum-kaum atau bangsa-bangsa yang lain. Oleh sebab itu, walaupun kita di Malaysia, ya, saudaraku, memang antara kaum bahasa Cina, kaum suku bangsa yang lain, ya,
kita tidak ada banyak berkaitan, ya, khasnya daripada segi keagamaan. So, oleh sebab itu dalam tahun 1995 adalah pertama kali kita merentasi laut ke Sarawak, ya, ke Bandar Sibu dan pergi ke satu tempat di kawasan Kanowit, dan kita menggunakan bahasa kebangsaan kita untuk membuat penginjilan. Itu adalah pertama kali kita rentas budaya di dalam Malaysia. Tetapi saudaraku, waktu-waktu permulaan seperti ini, walaupun itu adalah permulaan yang kecil, tetapi kita melangkah lebih untuk menggenapi amanat agung Tuhan. 1997 kita merantas bangsa dan merentas budaya waktu kita pergi ke selatan negara Filipina, sebuah pulau di sana panggil Pulau Samal, ya. Dan dalam tahun 2005 kita memulakan pelayanan misi muda-mudi di negara Thailand, Kemboja dengan Laos. Waktu itu misi mereka ialah untuk menjangkau jiwa-jiwa muda, ya. Tetapi saudara, perkembangan pelayanan misi gereja Full Gospel ini setakat daripada waktu 2005 sampai sekarang ialah kita memulakan program anak angkat ke sekolah di Pulau Samal, selepas itu di Siem Reap, Kemboja, dan 2 lagi tempat luar negeri dan permulaan gereja-gereja di luar negara. Itu merupakan apa? Proses pemuridan. Dan saudara, inilah satu ringkasan sejarah pelayanan misi gereja dalam 38 tahun ini. Sebagai permulaan, saya mau menggalakkan saudara untuk memikirkan kata-kata seorang pendeta kebangkitan, satu revivalist Amerika, di mana dia katakan setiap orang, ya, harus atau mesti bertaubat dari dosa. John Wimber, nama pendeta kebangkitan itu, adalah seorang yang menggerakkan banyak mujizat dalam pelayanan dia. Tetapi dia menyatakan bahawa setiap orang mesti bertobat daripada dosa. Itu adalah penyelamatan atau keselamatan yang kita terima secara peribadi. Nombor 2, ya, setiap orang mesti menyertai atau mengambil bahagian dalam tubuh Kristus, iaitu gereja yang kita ada sekarang, ya. Dan nombor 3, dia katakan bahawa kita mesti mengambil bahagian dalam mandat Kristus. Dan oleh sebab itu, waktu saya membaca kenyataannya, saya bermula untuk berfikir, apakah itu mandat Kristus? Saudaraku, di gereja ini kita ada sepepatah perkataan dalam bahasa Inggeris, dikatakan a great commitment to the great commandment to fulfill the great commission. Maksudnya ialah kita mesti adanya satu komitmen besar, ya, untuk mengadanya hukum utama, ya, dan juga untuk menggenapi amanat agung, ya. Oleh sebab itu saudara, ketiga-tiga perkara ini ada tercatat dalam firman Tuhan. Khasnya daripada buku Matius. Komitmen besar itu apa? Kita mau lihat daripada Matius 10 ayat 38 dan 39, di mana Yesus menyatakan kepada murid-muridnya, katakan, barang siapa tidak memikul salibnya dan mengikut aku, dia tidak layak bagiku. Barang siapa mempertahankan nyawanya, ia akan kehilangan nyawanya, dan barang siapa kehilangan nyawanya kerana aku, ia akan memperolehnya. Ini adalah satu komitmen besar. Waktu kamu kata kamu mau terima Yesus sebagai juru selamat, itu adalah permulaan. Tetapi saudaraku, waktu kita tahu begitu besar kasih Tuhan atas hidup kita, kita perlu tahu bahawa kita harus adanya satu komitmen. Tapi komitmen itu bukan separuh. Bukan 75%, tetapi 100%.
Oleh sebab itu, Yesus selalu menyatakan, kamu harus memikul salibmu. Itulah makna komitmen besar. Komitmen besar kepada apa? Kepada hukum yang utama. Dalam buku Matius 22 ayat 37 sampai 39 memerintah kepada kita apakah hukum utama itu. Yaitu Yesus katakan, kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hatimu dan dengan segenap jiwamu dan dengan segenap akal budimu. Itulah hukum yang terutama dan yang pertama. Dan hukum yang kedua yang sama dengan itu ialah kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Saudara, inilah hukum yang utama ini. Itu waktu Yesus katakannya, dia katakan dengan segenap hati, segenap jiwa, segenap akal budi. No half measures. Bukan separuh-separuh, suka-suka buat, suka-suka tak mau buat. Tak ada. 100%, 100% kita mesti mengasihi Tuhan. Amen. Tetapi saudaraku, waktu kita ada komitmen besar kepada hukum utama ini, kita akan terus menggenapi amanat agung. Yang selalu kita ada menyatakan, sekaranglah waktunya kita mau berpadang kepada apakah yang dikatakan atas amanat agung ini. Buku Matius 28 ayat 19 ialah tentang apa? Mengenapi amanat agung. Ya, dan kita tahu bahawa Yesus katakan bahawa kita harus pergilah. Banyak kali kita fokus atas perkataan ini, pergilah. Pergi, kita harus pergi. Amen. Tetapi buat apa? Menjadikan semua bangsa muridku. Dan ini merupakan mandat yang utama bagi kita, saudara. Pada 2 minggu yang lalu, kamu telah mendengar tentang Brother David. Ya, dia mencabarkan kita untuk mengambil bahagian. Selepas itu, minggu lalu, kita lihat bagaimana kita telah bermula menanam gereja bahasa Malaysia di Kangkapulai. Sis Ime dan Brother Bonnie telah berkongsi dengan kita tentang pelayanan di sana. Saudara, inilah untuk menggenapi mandat Kristus, iaitu menjadikan semua bangsa murid Yesus. Dan waktu saya merenungkan perkara ini, saya bertanya, apakah yang kita harus lakukan? Apakah yang kita boleh menggerakkan supaya kita dapat menunaikan atau menggenapi mandat Kristus? Dan 3 perkara saya mahu berkongsi dengan saudara petang hari ini. Nombor 1 ialah kita harus berebut peluang bagi apa? Menjanakan keazaman untuk mandat Tuhan. Boleh dikatakan kita mesti menjanakan apa? Kegairaan, satu passion, satu determination untuk menggenapi mandat Kristus. Nombor 2, kita harus merebut peluang untuk mengambil bahagian yang aktif dalam mandat Tuhan. Kalau Tuhan tidak mau kita mengambil bahagian yang aktif, ya, kalau kita diselamatkan, dia harus ambil kita ke syurga untuk hidup yang kekal di sana. Tetapi mengapa Yesus meletakkan kita di sini dan memberikan kita amanat agung ini? Supaya kita duduk selesa saja. Tetapi saudaraku, kalau kamu fikir-fikir masak-masak ya, kamu akan tahu ya, mandat ini memanggil kita untuk mengambil bahagian yang aktif. Nombor 3, kita mesti committed kepada tujuan untuk mencapai mandat Tuhan. Dan waktu saya memikirkan ketiga-tiga perkara ini, kita harus merebut peluang bagi menjanakan keazaman ini, ya, mengambil bahagian aktif ini, berkomited kepada tujuan itu. So, oleh sebab itu kita mau lihat untuk menjanakan keazaman untuk mandat Tuhan.
Dalam buku Lukas 19 ayat 10, ada memberitakan kepada kita tentang satu cerita di mana Yesus bertemu dengan seorang pemungut cukai. Orang itu adalah nama Zakius. Ya, kamu kenali mungkin watak ini kerana daripada firman Tuhan kami pernah dengar cerita tentang Zakius. Dia orang pendek. Lagipun pekerjaannya ialah memungut cukai, tidak disukai oleh orang ramai. Ya, tetapi dia ada satu keinginan untuk cari Yesus. Dan kerana dia pendek, dia panjat pokok. Yesus datang. Ya, melalui tempat itu. Tiba-tiba Yesus berhenti di bawah pokok itu dan memandang terhadap si Zakius. Zakius tujuannya ialah untuk kalau boleh lihat, memandang sedikit saja tentang Yesus. Tetapi Yesus mengambil masa untuk berhenti dan memandang terhadap si Zakius. Dan katakan, Zakius turun. Saya mau pergi rumah kamu hari ini. Yesus mengambil perhatian kerana dia adanya keazamannya untuk menjangkau orang-orang yang mungkin boleh dikatakan tersingkir. Yesus kata dalam ayat 10 itu, sebab anak manusia datang untuk mencari dan menyelamatkan yang hilang. Inilah merupakan apa? Mandat Kristus. Pergi mencari dan selamatkan yang hilang. Ya. Oleh sebab itu, waktu saya mempelajari tentang pelayanan misi, saya membaca tentang seseorang yang pergi daripada negara England, ya, ke negara China. Nah, bukan zaman sekarang, tapi zaman yang dahulu. Waktu dia pergi melayar daripada negara England kepada negara China ialah tahun 1854. Dah hampir 50 tahun, ya, dia pergi berulang-alik kepada negara China. Dan dia meluangkan banyak masa di sana. Dia tidak ada sumber-sumber kewangan yang besar. Tetapi permulaan itu adalah permulaan secara beriman. Faith mission beginning. Dia tidak ada banyak wang. Dia kumpul apa yang ada dan dengan apa yang ada dia bayar untuk pergi. Dia ada banyak pengalaman. Dan waktu dia melayani di negara China untuk menjangkau orang-orang Cina di sana, dia katakan, dia ada sebut perkataan ini. Dia kata, God's work done in God's way will never lack God's supplies. Bermakna kerja Tuhan yang dilakukan dengan cara Tuhan tidak akan kekurangan sumber atau bekalan Tuhan. Dan ini membawa saya satu dorongan yang sangat kuat. Kerana dalam 20 tahun yang saya melayani sebagai direktur misi, kadang-kadang saya fikir bagaimana sumber itu akan datang. Di mana sumber kemanusiaan yang kita perlu untuk pergi ke tempat itu. Dari mana sumber kewangan itu akan datang. Tetapi saudaraku, tiap-tiap kali saya lihat bagaimana setia Tuhan Allahku. Bagaimana Tuhan senantiasa memberikan kepada kita atau membekalkan apa yang diperlukan di bidang misi ini. Kerana adanya orang yang tergerak hati mereka. So pagi ini atau petang hari ini, adakah mandat Kristus menyalakan keazaman yang sama di dirimu?
Kita harus menjanakan keazaman ini. We must be determined. Kalau mandat Kristus itu adalah amanat agung yang unggul, yang menjadi satu gerakan yang baik bagi kita, kita harus katakan, saya di sini Tuhan, gunakan aku. Nombor dua, kita lihat, selain daripada menjanakan keazaman itu, ya, langkah-langkah yang pertama mungkin kita mengambil bahagian aktif dalam mandat Kristus. Mandat ini penting. Kita harus mengambil bahagian yang aktif. Kamu sudah dengar tentang kesaksian minggu lalu daripada saudara-saudari kita, Sister Ime dengan Brother Bonnie, tentang bagaimana kita bermula. Dan pada hari ini kita adanya satu gereja yang ditanam di Kangkapulai. Tetapi lebih daripada 15 tahun yang lalu, salah seorang daripada murid Yesus di gereja ini, dia mendengar panggilan Tuhan. Dan dia katakan, saya ikutlah. Dia ikut saya pergi ke satu tempat. Tempat itu adalah negara akses terhad. Kita tak boleh beritahu siapa, apa, mana. Tapi daripada gambar ini, ya, saya tidak biar kamu lihat muka dia. Tetapi saudara ini melayani di tempat itu. Tapi saudara, waktu itu dia mengambil langkah secara iman. Dia ada satu keluarga yang kecil waktu itu, tapi mereka masih muda. Keluarga, anak-anak dia masih di sekolah rendah di tadika. Tetapi dia mengambil langkah secara iman. Kerana dia dengar. Dia dengar panggilan Tuhan. Dia kata, Tuhan, saya di sini. 4 tahun dia berusaha, dia berdoa, dia membuat persediaan. Dan dia pergi ke tempat itu dalam tahun 2008. Sudah ke sana selama 14 tahun. Mengapa? Kerana Tuhan memberikan dia satu mandat bagi Bani yang masih belum pernah dengar tentang kabar baik ini. Unreached People Group. Dan selama waktu kita ada mengambil bahagian di tempat itu, kita hantar tim pelayanan di sana, kita pergi ke tempat itu, kita lihat bagaimana saudara kita yang adalah ahli misionari ini, dia pergi ahli pelayanan misi ini, dia pergi ke tempat itu, dia bergaul dengan orang-orang tempatan. Dan baru-baru ini dia memberikan saya satu cerita. Saya nama budak ini, namanya Alan. Berusia waktu itu 10 tahun saja. Lebih daripada 6 tahun yang lalu. Ya, dia adalah seorang yang boleh katakan gemuk-gemuk sikitlah. Dia mau kurus badan. Dan dia mau juga menjadi pelajar yang cemerlang. Ya. Kerana dalam 2 tahun selepas itu dia mau pergi ke sekolah yang terkenal. Dan dalam lawatan saudara kita ahli misi ini ke tempat itu, dia sering kali ada membuat lawatan, membuat satu pemuridan bersama dia, budak kecil ini dengan keluarga itu. Tetapi waktu dia berusia 12 tahun, dia tidak dapat keputusan yang cemerlang dan tidak dapat pergi ke sekolah yang terkenal itu. Dia rasa dia sudah gagal. Alan itu, dia rasa dia mau putus asa. Dan dia pun masuk sebagai seorang muda-mudi waktu itu, ya, 13 tahun, 14 tahun. Dia bermula untuk memberontak.
Lagipun tidak mau memberikan perhatian kepada saudara kita waktu dia pergi melawat. Saudara ahli misioneri itu, dia katakan, saya pun rasa sedih. Macam mau menyerah tentang budak ini. Tapi isterinya menggalakkan dia. Terus menabur. Pada waktu yang sesuai, kamu akan menuai. Dia membawa masa untuk bergaul dengan dia secara indirect, bukan secara direct. Tetapi dia membimbingnya. Sampai baru-baru ini Alan mendapat terima keputusan. Ya, masuk ke tahap yang baru di sekolah yang terkenal. Puji Tuhan, tidak putus asa. Iman Alan berlumpat waktu itu. Daripada hampir menyerah, kalah. Sampai hari ini, iman dia naik kerana saudara kita tidak putus asa dengan dia. Inilah proses pemuridan, saudaraku. Proses menabur ialah mengambil bahagian aktif. Kerana pada masa yang tepat, penuaian pasti terjadi. Inilah kedua, ambil bahagian aktif dalam mandat Tuhan. Nombor 3, kita lihat kita harus committed kepada tujuan mencapai mandat Tuhan. Ya, menggenapi mandat Tuhan iaitu amanat agung itu kita perlukan 3D. D yang pertama doa, D yang kedua daya, T yang ketiga ialah dana. Nombor 1 kita lihat untuk kebaktian kita ibadah bahasa Malaysia. Kita meneguhkan jemaat orang asli di Cameron Highlands, kita memuridkan tim pelayan suku Penan di Sarawak. Ya. Dan kita tetap berdoa pada masa-masa yang awal. Kita tetap berdoa dalam komsel. Saudaraku, sekarang kita ada gereja di sini, Kangkapulai. Kita membangunkan gereja yang teguh di Kangkapulai. Amin? Oleh sebab itu, kita adanya risalah di mana kita hantar kepada tim-tim kita. Minggu ini kamu akan terima ya doa untuk Kangkapulai. Kenapa? Kerana kita tahu kita perlukan sumber doa. Doa adalah kita bercakap dengan Tuhan tentang perkara-perkara yang menyenangkan hati Tuhan. Hari ini saya mau galakkan kita committed untuk berdoa. Nombor 2, ya, kita harus ambil peluang untuk melayani bersama, gabungkan daya tu. Membangunkan gereja yang teguh di Kulai, memuridkan tim pelayanan suku Penan di Sarawak, juga meneguhkan jemaat orang asli di Cameron Highlands. Ambil peluang kamu lihat gambar. Ya, orang-orang yang ambil bahagian dalam pelayanan orang asli di Cameron Highlands. Mereka ambil peluang untuk melayani bersama-sama. Mungkin kamu kata, sekarang PKP tak boleh buat apa. Kamu boleh buat persediaan untuk ambil bahagian. Amin. Saya mau galakkan saudaraku. Nombor 3, ialah kita perlukan apa? Dana. Pasti. Ya. No money, no talk. Ya. Dana pelayanan misi kita sudah ada satu bajet itu bantuan gereja membantu gereja di Kangkapulai, kita perlukan RM36,000. Kita puji Tuhan kerana kita dapat mengurangkan ya dana yang perlu untuk tempat itu. Kerana gabungan kita ada waktu kita bermula gereja di sana, kita tidak payah mengadakan satu biayaan yang besar. Ya, kita telah jimat kewangan itu. Kita perlukan masih untuk menjana pelayanan di sana, di Kangkapulai. Nombor 2, kita lihat orang asli di Cameron Highlands, orang asal di suku Penan di bahagian Miri, kita perlukan kewangan juga. Satu tempat 12,000, jumlah 24,000. GNTT, Gerakan Misi Tanah Tercinta, di mana kita membantu atau kita dorongi tadika Kristian di kawasan pendalaman khasnya di Sarawak.
untuk membawa penginjilan. Oleh sebab itu, kita perlu kerjasama saudara-saudaraku. 2 minggu yang lalu, Brother David sudah memberikan kita tentang pelayanan perjanjian, ya, untuk perutusan, ya, faith pledge card seperti ini. Kalau kita lihat jumlah ini, RM68,000. Saya fikir, saya tengah doa. Dalam gabungan orang-orang yang bekerja atau gabungan orang-orang keluarga-keluarga yang ada dalam ibadah Bahasa Malaysia, boleh dikatakan kita ada lebih daripada 60 keluarga atau individu yang bekerja. Dan saya fikir kalau satu orang ambil satu kad, ya, satu kad seperti ini, dan buat satu komitmen untuk tanggung 68,000 ini, hanya 1,000, kurang daripada RM1,200 satu tahun. Bermakna komitmen kurang daripada RM100 sebulan. So, oleh sebab itu, kalau kita boleh bergabung dana kita bersama-sama, komitmen untuk 1 tahun, ya, kurang daripada RM100 satu tahun, kita boleh laksanakan. Kita boleh mencapai RM68,000 ini, ya, kalau semua jemaat kita ambil bahagian. Saya mau mendorong kamu untuk ambil bahagian. Bagaimana? Kamu boleh minta kad ini daripada tim pelayanan kita, ya, dan waktu kamu ambil kad ini, kamu boleh letak nombor kalau kamu sudah memberikan pemberian kamu setiap minggu, ya, kamu boleh letak nombor itu. Yang apa yang saya letak atas televisyen sekarang, inilah cara yang di mana kamu memberi. Ya, kalau kamu mau memberikan satu kali RM1,000, puji Tuhan. Kalau boleh RM1,200 lebih baik, pemberian sekali lah. Tetapi biasanya kita tahu ramai di antara kita berikan tiap-tiap bulan. Saya mau menggalakkan kamu. Mungkin kamu kata saya tak ada, tak cukup. Itulah. Kalau kamu sudah ada dan kamu beri, itu adalah pemberian kasih. Kerana kamu tidak ada, tetapi Tuhan gerakkan hati kamu untuk memberi. Itu dipanggil pemberian iman. Pemberian iman. Kalau kamu fikir balik kepada apa yang saya tadi berkongsi tentang pelayanan misionaris itu ke negara China. Ya, Hudson Taylor. Permulaan pelayanan iman. Tidak ada, tetapi saya cakap, Tuhan, saya mau komitmen. Mungkin saya mau memberikan RM90 satu bulan. Kamulah letak itu, nombor itu. Ya, tarik hari ini ialah 18 bulan Julai. Ya, dan kamu tanda tangan. Ini waktu kamu tanda tangan, itulah komitmen kamu. Dan kamu letak RM90, kamu mungkin ada. Puji Tuhan. Tetapi antara kamu mungkin mesti membuat ada sikit adjustment dalam hidup kamu. Katakan kalau dalam bulan-bulan yang untuk 1 tahun ini, saya tidak mau makan 1 kali 1 minggu. Dan 4 kali, ya, setiap kali RM10, saya boleh simpan jimat duit itu RM40. Ya, tambah dengan 50 yang saya rela, yang sudah ada, RM90. Itulah komitmen. Itulah iman. Belum lagi akan terjadi, tetapi kamu rela untuk laksanakannya. Kalau kamu ada handphone, ya, kamu mau memberi tetapi tidak mau guna kad, sekaranglah guna handphone, kamu scan apa yang atas QR code itu. Kamu scan, kamu akan masuk dalam satu form, satu borang di mana kamu boleh letak informasi tentang bagaimana kamu boleh memberi. Secara iman, secara kasih. Tetapi saudara, ini adalah lebih daripada persepuluhan kamu. Ini adalah pemberian daripada hatimu kepada Tuhan. Mari kita berdoa.
Waktu kita berdoa, saya mau kalau kamu mau, ya kamu boleh gunakan telefon kamu dan scan itu pledge card sekarang, ya QR code itu, supaya kamu buat komitmen sekarang juga. Mari kita berdoa. Bapa di surga, berucap syukur kepadamu Tuhan. Buat pagi ini, waktu kita mengadakan satu cabaran tentang iman kita. Bertingkatlah kepercayaan kita supaya kita percaya Tuhan kamu boleh melaksanakannya melalui saya. Melalui aku Tuhan. Dan saya sebut kepadamu Tuhan, saya ada di sini Tuhan, gunakanlah aku. Kita berdoa Tuhan, buat petang hari ini, setiap orang yang mendengar firman ini, biar firman itu menggerakkan hati mereka supaya adanya tindak balas. Adanya respon kepada apa yang kamu telah letak dalam hati mereka. Dalam nama Yesus, kita berdoa bahawa kamu akan senantiasa memberkati anak-anakmu petang hari ini. Bukan sekarang saja, tetapi untuk selamanya. Amin. Amin. Kita jumpa lagi minggu depan. Amin.